itu berpuasa bagi kawasan Kuala Selangor dan Tuak Bernam ialah 7.5 minit petang dan waktu imsak. Cuaca di seluruh pantai barat semenanjung adalah diramalkan baik untuk tempoh 24 jam. Pertama, Ramadan menguji keupayaan kita untuk mengawal hawa nafsu. Kedua, ia juga mendekatkan kita kepada golongan yang kurang bernasib baik, yang tidak cukup makan minum dan... Rancangan ini akan disambungkan semula selepas azan maghrib yang menandakan masuk waktu berbuka puasa untuk wilayah kesukupan dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Allah, Allah.